Ketua Penerangan UMNO Tan Sri Anwar Musa menegaskan bahawa agama merupakan kekuatan dalam perjuangan Parti UMNO. Menurutnya, ahli UMNO paling bertuah di negara ini kerana sentiasa berada dalam kerangka agama Islam. Jelasnya, setiap waktu sumbangan yang diperuntukkan dalam perjuangan parti merupakan satu ibadah mulia. Orang UMNO lah yang paling bertuah sebab kita sentiasa berada dalam kerangka ibadat kepada Allah dan menunaikan tanggungjawab demi kepentingan agama. Dan kalau itu kepahaman kita, kerana kita ada kerangka agama, agama sudah ada pun garis-garis panduan, agama itu adalah tali Allah, agama itu adalah ada kaedah-kaedah dia, maka sepatutnya tak timbul problem. Beliau berkata demikian dalam program Bicara Minda dan sesi dialog Perjuangan For All di Pusat Komuniti Lembah Pantai. Turut hadir Ketua UMNO Bahagian Lembah Pantai, Datuk Seri Utama Raja Nong Cik Raja Zainal Abidin. Jelas Tan Sri Anwar lagi, orang Islam perlu sentiasa mengekalkan ukhuwah dengan berpegang teguh kepada agama, tetap bersatu serta tidak berbuat sesuatu yang mengarah kepada perpecahan. Turut serta dalam program ini, Pengarah Pusat Pengurusan Penyelidikan Kolej Universiti Islam Antarabangsa Selangor, Dr. Muhammad Farid Ravi Abdullah, yang turut menekankan kepentingan penyatuan ummah di negara ini.